Sementara itu Presiden Amerika Syarikat Barack Obama mengesahkan lawatan ke Malaysia November ini bagi menghadiri sidang kemuncak ASEAN ke-27 yang dijadual berlangsung di Kuala Lumpur. Pengesahan itu disampaikan melalui Jabatan Pertahanan Negara itu kepada Duta Malaysia ke Amerika Syarikat, Datuk Dr. Awang Adik Hussein. Bercakap di New York, Datuk Dr Awang Adik berkata Presiden Obama dijadual menghadiri beberapa acara membabitkan peranan negaranya pada sidang berkenaan, sekaligus menjadikan beliau Presiden Amerika Syarikat pertama mengunjungi Malaysia dua tahun berturut-turut. Lawatan Obama kali ini sebagai sokongan terhadap seluruh komuniti ASEAN, selain menerjemahkan dasar luar Amerika Syarikat yang mementingkan pasaran ASEAN. So Presiden Obama ini uh, you know, ischedule is to come because Uh, the importance of asean, also given by u.s. now, is very uh, paramount, you know, uh, because this uh, is uh, very much part and parcel of the u.s. rebalancing towards asia or new pivot to asia. Uh, obama's uh, foreign policy, one of the cornerstones is the uh, new policy towards asia. Presiden Obama antara lain dijadual menghadiri sidang kemuncak ASEAN Amerika Syarikat. Dalam pada itu, Datuk Dr. Awang Adik memberitahu Malaysia mungkin boleh melaksana segala prosedur perlu menjelang akhir tahun ini bagi menyertai program pengecualian visa buat rakyat Malaysia memasuki Amerika Syarikat. Perbincangan kedua-dua pihak masih berterusan dan Malaysia sedang memperbaiki segala permasalahan yang timbul. Proses ini uh, berjalan lancar dan kita menjangkakan bahawa uh, uh, tidak lama lagi uh, insyaallah kita akan uh, berjaya mengadakan uh, visa waiver program ini di antara Amerika dan uh, di antara Malaysia dan Amerika Syarikat. Itu, uh, ya saya nak kata sebulan dua bulan ni pun benda-benda ni saya patut uh, kita uh, mengharapkan sebenarnya mengharapkan ianya dapat dilaksanakan uh, uh, apa menjelang akhir tahun ini. Antara cabaran yang dihadapi negara ketika ini adalah memenuhi beberapa syarat. Antaranya wajib melaporkan kehilangan atau kecurian pasport kepada Interpol, pertukaran data dengan Amerika Syarikat berkaitan jenayah dan pengganas selain mengurangkan kadar penolakan kepada 3%.